kau bijak kau graf busy. bertenang. <laughs> ok, um, kita dah tahu keputusan yang tidak rasmi ya berkenaan dengan uh, pemilihan parti kaderalan yang melibatkan jawatan berprestij iaitu timbalan presiden Parti Kadera Rakyat yang mana uh, kita tahu uh, telah pun uh, dengan keputusan tidak rasmi dimenangi oleh uh, Nur Izzah uh, Jadi saya pun dah cuba mendapatkan maklumat daripada uh, pusat tadi berkenaan dengan isu ini dan saya pun nampak kawan-kawan ada post banyak juga kawan, kawan yang menghantar maklumat kepada saya berkenaan dengan isu ini uh, memang betul jadi uh, walaupun pahit dalam setiap kita bertanding ini uh, mesti ada kalah dan menangnya uh, tak kisahlah walaupun keadaan sistem uh, bagus atau tidak tetapi kita terpaksa terima dalam keadaan hati terbuka, ya. Kerana ini hanya pada saya satu pemilihan dalam parti dan satu orang kata kebiasaan dalam mana-mana parti politik. Ya, ada pertandingan ataupun dalam kita berpolitik, mesti ada yang akan di bawah, akan ada di atas. Dan di atas tidak akan selama-lamanya di atas dan di bawah tidak juga selama-lamanya di bawah, ya. Uh, dan uh, saya yang sebelum ini kuat membangkang uh, Yang kuat melawan dalam isu ini uh, Walaupun uh, saya dilihat sebagai budak jahat Tetapi uh, saya nak mengucapkan Tahniah kepada kawan-kawan yang menang uh, Tahniah kepada Nurul Izzah sebagai pemenangnya Dan yang lain-lain Dan sahabat saya sendiri uh, yang sebelum ini tak pernah nampak uh, daripada Sarawak uh, Boleh menang dalam MPN uh, Tetapi kali ini saya melihat Bang Zul Ya uh, ada tersenarai dalam uh, MPN Tahniah kepada Abang Zul uh, daripada Sarawak ya, Mewakili kami di MPN akan datang Telah pun uh, menang di MPP itu sebagai wakil So Saya rasa uh, Ramailah anggota-anggota parti penyokong-penyokong Rafizi di luar sana Yang amat kecewa dan banyak sangat yang sangat kecewa dalam isu ini Tetapi itulah Perebutan harus ada kesudahan dan kesudahan itu haru, harus uh, uh, menjalankan kerja dan membuktikan idea-idea uh, yang telah pun dibawa uh, sebahasa kamu berkempen. Uh, saya tidak banyak nak diulaskan uh, berkenaan dengan isu ini uh, kerana Rafizi Ramli dah kalah. Sebenarnya saya pun uh, melihat dalam isu ini ada kebaikan uh, di sisi Rafizi Ramli kalah. Kalau Rafizi Lamli menang, Rafizi Lamli pun tak boleh buat kerja kerana dibebani oleh orang-orang yang uh, daripada sebagiannya Nurul Izzah. So, lebih baiknya memang Nurul Izzah yang menang dan saya harap Nurul Izzah lepas ini uh, boleh ya uh, melaksanakan tanggungjawab seperti mana yang telah pun uh, kamu orang uh, cerita bagaimana beberapa kerusi yang boleh menang di setiap PRN terutamanya di Sabah yang akan datang tak lama lagi. Uh, kita dekat dah uh, PRN ni dan begitu juga kita akan pergi ke Melaka, Sarawak dan Johor lepas tu PRU. So memang berturut-turut. Jadi uh, dari sisinya sini kalau saya lihat lepas ini tidak ada lagi persoalan-persoalan uh, kalau Rafizi menang, uh, Rafizi akan uh, memegang satu tanggungjawab yang besar tahu iaitu uh, apabila Rafizi Ramli tak boleh laksanakan apa yang sepatutnya Rafizi akan dituduh sebagai raja formula dan sebagainya kan. Tapi kali ini Rafizi Ramli saya harap bukan kita tidak suka tetapi saya tidak sukalah Rafizi Ramli ini selama ini berlembut dan digula-gula dan diperbodohkan oleh mereka. Walaupun Rafizi Ramli tolong nanti mereka akan kata Rafizi Ramli tak tolong. seperti mana yang kita lihat melibatkan apabila kita menang di uh, PRU ke-14 kan. mereka kata Rafizi Ramli bukan dia sebagai pengarah ni dan saya harap kali ini Rafizi Ramli berehat betul, betul dan cuma tumpu kepada kawasan. Jangan tumpu sembo membantu ya. Saya harap Rafizi Ramli tak perlu membantu tim Nurul Izzah kerana nanti akan disalah ertikan lagi. lebih baik tak payah tolong sekali daripada tolong akhirnya kita tetap tidak dihargai. Ini bukan isu dendam, tetapi kita dah lihat dalam pemilihan parti kali ini uh, semua jasa-jasa Rafizi telah pun ditolakkan di, uh, ke tepi. Uh, kita ada banyak lagi waktu untuk pemilihan. Kita akan ada pemilihan untuk presiden dan lepas ni perebutan uh, jawatan uh, timbalannya juga. <tuh> ya. Tugas Nur Izzah lepas ini sebagai uh, timbalan presiden pada saya. Uh, kepada kamu yang bersama dengan Nur Izzah terutamanya mereka-mereka uh, yang daripada cabang dan sebagainya kena tunjuk komitmen lepas ni uh, kena juga uh, menunjukkan kamu orang punya kebetan. mereka-mereka uh, yang ada di atas sana kena tunjukkan bahawa uh, kamu betul-betul boleh uh, membentuk ya satu pasukan yang uh, betul boleh uh, membawa kemenangan ya 50 uh, ke 80 kerusi jika tidak kita akan ditertawakan ya dan uh, jika kita kalah, satu masalah. Ya. Perkara ini sudah Rafizi dah lepas tangan. Sebenarnya ini adalah kuasa Tuhan lah kalau menurut saya. Uh, Rafizi ini sebelum ini pun dengan kawan, kawan saya siapa yang pernah cakap. Saya rasa dengan Rafizi Lam ni pun saya cakap. Uh, lebih baik kamu kalah lah tapi lawan dululah saya kata. Sebab kalau Rafizi menang, tanggungjawab dia sangat besar. Kita nak mempertahankan Anwar Ibrahim untuk berada di... Uh, Tampuk uh, kepimpinan sebagai Perdana Menteri Selain daripada tugas Presidennya Dan uh, kita juga tahu Kalau kali ini Nurul Izzah yang Menjadi timbalan Presiden Dan jika kita tak berjaya menang pun Jika kita jadi pembangkang uh, Jadi tidak ada orang akan menyalahkan Rafizi di sini So yang akan disalahkan adalah Nurul Izzah uh, Ini menurut saya Dan uh, kita sekarang ini jangan bersukaria lah uh, Ramai yang sedang menyokong Nurul Izzah sekarang ini bersukaria Kena ingat Penyokong Rafizi Lamli di luar tu ramai. Uh, saya kita kena menarik balik macam mana nak menarik orang yang bersama dengan Rafizi Lamli uh, pengundi atas pagar orang-orang Melayu yang dah percaya uh, atas perjuangan parti ini kamu orang kena menarik itu. Uh, kalau salah uh, kita akan kalah besar uh, dan kita akan hilang kuasa uh, di situ kita menyesal pun tak berguna dan akhirnya akan kembali kepada Rafizi Lamli untuk memperbetulkan masalah ini. Ini sangat uh, membimbangkan saya lah. Uh, orang macam saya, keras keras pun apabila kita dah habis pemilihan ini, saya pun dah fikir... bagaimana. Uh, sebelum ini pun saya dah fikir... kalau Nur Izzah menang, apa impak yang kita nak ni? Uh, saya harap uh, kita yang selama ini uh, boleh menyerang Rafizi Lamli untuk jatuh Rafizi Lamli uh, di sosial sosial media. Saya harap kali ini mereka-mereka yang hebat ni tadi. Pasukan kita... Kita dah ada pasukan hebat dalam media tau... Selepas ini... Hujah-hujah daripada pembangkang... Hujah-hujah daripada pemuda UMNO dan sebagainya... Kamu orang kena berani jawab tau... Jangan tahu menyerang kawan sendiri... Kamu orang ramai-ramai serang Rafizi... Berani... Tapi bila lawan dengan lawan... Kamu orang tak berani... Jadi kena berani... Seharap kamu orang yang bermain media sosial ni... TikToker semuanya dan sebagainya ni... Yang ada dekat Facebook dan sebagainya... Kena... Kena lawan mereka lepas ni. Buktikan. Bahawa kamu orang adalah cyber trooper yang hebat daripada PH. Daripada parti Pakatan Harapan. Daripada parti keadilan rakyat. Jadi, itu paling penting. Ya. Ini saya sempat baca ni Sulaiman ni daripada tadi apa jasa kau pada negara. Ini Sulaiman ni kepala bapak engkau kalau kedekat, kedekak aja Sulaiman. Saya ni bekas tentera jasa saya ada dengan negara engkau apa yang kau ada. okay So, itulah. Jadi keputusan uh, pada saya Rafizi kalah sebenarnya ini adalah satu ujian, uh, ujian daripada Tuhan berkenaan dengan uh, kekalahan ini. Uh, kerana ujian yang Rafizi Ramli lalui sekarang ini adalah satu ujian yang bukan menguji Rafizi sendiri tetapi menguji mereka yang menang. Menguji mereka yang menang dan akhirnya yang menang akan mengambil satu tanggungjawab yang sangat-sangat besar. Kita bertalu-talu ni. Selepas daripada kita pemilihan parti ini, kita berehat sekejap. Kalau ketua cabang di cabang wanita MK, kita perlu buat mesyuarat pembentukan cabang tau. Siapa yang belum lagi buat mesyuarat pembentukan cabang, mesyuarat cabang. Selepas mesyuarat cabang dan akhirnya kita akan bekerja pula dengan PRN eh, PRN di uh, Sabah. Selepas di Sabah rehat sekejap, zap ke Melaka. Selepas ke Melaka, zap ke Sarawak. Lepas Sarawak, Johor tak silap saya. Dan akhirnya berlaku PRU. Uh, jadi bertalu-talulah. Uh, kita kena siapkan betul-betul jentera -betul yang hebat ni. Itu saja dan pasukan-pasukan kita. Kekuatan parti hanya ada satu. Kekuatan parti itu adalah bertonggakkan apabila kita menang kerusi. Uh, tapi tugas Nurul Izzah dan pasukan yang ada hari ini jika kita gagal untuk mempertahankan 30, 31 kerusi yang ada ini dan kita turun lagi kerusi ini, maka saya percaya Datuk Seri Anwar Ibrahim tidak akan berjaya menjadi Perdana Menteri untuk menyambung tugasnya. Kita sedang berada di antara kejatuhan ataupun kamu orang terpaksa bekerja keras sekeras-kerasnya untuk pertahankan Datuk Seri Anwar Ibrahim supaya kekal menang. Satu hal lah saya nak bagi tahu. Kerusi kita ni kalau betul-betul nak push saya harap mereka-mereka mereka yang di atas tu boleh lihat. Kerusi kita yang betul-betul nak push ni ambil perhatian iaitu kerusi yang ada di Sarawak, terutamanya di kawasan Dayak. Kerusi di kawasan Dayak kalau betul-betul dibagi perhatian oleh pusat kita boleh menambah 5 10 kerusi di sana. Tapi kalau kita tak mengambil perhatian di situ dan hanya ambil perhatian di kawasan semenanjung, kita akan rugi. Dan perkara yang paling saya malas nak jawablah di sosial media ni akan datang, saya harap geng-geng yang menjadi cyber trooper kita, mereka yang jadi tiktokers kita, mereka yang pengamal media kita Selepas ini tolong menjawablah isu nepotisme sebab sekarang ini kartun pun dah keluar. Baru je baru je Nurizah menang sudah keluar kartun. Kartun Datuk Seri Anwar Ibrahim, Dr Wan Azizah, Nurizah sedang duduk makan. Sudah keluar kartun dia. Dan di situ dia tulislah perbincangan parti di uh, meja makan. sedikit sebanyak lah banyak lagi lah yang kita lihat dan saya lihat lah dalam parti keadilan ni terlalu keadilan lah bagus lah jangan kamu orang tinggalkan parti lah kasihan kami yang ada di dalam ni nanti saya nak bertanding juga kan akan datang kan kamu orang ni kalau tidak macam mana nak bantu Rafizi akan datang jadi tak payah kita orang kata uh, pahit babe. Masuk dalam politik ni memang pahit Kita kadang-kadang kawan jadi lawan Lawan jadi kawan Satu tambah satu bukan dua Dia jadi lima, sepuluh, dua belas, lima belas Poros, uh, jomlah Daniel kita tinggalkan tinggalkan PKR Saya tak boleh tinggalkan parti uh, Sebab kalau saya tidak bersama walaupun saya penyokong kecil Rafizi Ramli kalau saya tinggalkan parti maka berapa ramai yang bersama dengan Rafizi Ramli dalam parti kamu orang semua berada di luar parti so biarlah saya berada dalam parti bersama juga dengan Rafizi sedikit sebanyak bolehlah menyokong beliau daripada langsung kita tak ada bersama luka Walaupun saya tahu lah PRU ni kamu orang sudah Kita nak Menyatukan orang kita dah terluka Ni sangat pahit lah ya Cuma kita tahu nanti Apa kesudahannya Saya harap luka ini akan sembuh dalam beberapa bulan Kalau tak sembuh Memang parti akan mendapat bala lepas ni Macam saya duduk dalam politik ini, saya dah siapkan dirilah asam garamnya. Saya dah buat persiapan kalau Rafizi kalah, apa tindakan saya. So inilah, saya akan melihat apa yang patut. Saya akan kembali di kawasan saya buat kerja dan saya juga perlu untuk menangkan kerusi. Di waktu akan datang untuk kita menambahkan kekuatan dan kepercayaan dan kuasa supaya kita boleh bersama membantu Rafizi Lamli Itu saja. Cuma secara jujurnya, saya fahamlah anda pun macam saya. Kita kasihanlah. Tetapi kena ingat, ada hikmah kalau Rafizi Allah ni. Hikmah dia apa? Hikmah dia Rafizi boleh berehat. Yang kedua, Rafizi dah boleh nampak dan rakyat boleh nampak sebenarnya mereka boleh tak? Nah, kali inilah ujian izah kali ini akan dilihatkan oleh rakyat. Ujian kuasa, ujian yang akan menentukan hala -hal tujuh bapaknya sebagai Perdana Menteri, Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dan dia sendiri. Dia sendiri kena buktikan lepas ni dan Rafizi Lamli selepas ini saya harap berehat betul-betul, ambil tenaga betul-betul, kita push di pemilihan akan datang. Kerana pemilihan akan datang, Uh, presiden sudah mengosongkan kursi dan direct Rafizi Lamli bertanding presiden. Uh, saya percaya Rafizi Lamli akan dapat sokongan lepas ni dan kita kena siapkan dah pasukan kerana kita tak mau lagi tertipu iaitu tiba-tiba KC semua dah menyokong kepada Nur Izzah macam mana yang ada sekarang ini. Kena buat persiapan lain. Uh, saya risau selepas ini Uh, orang yang kamu orang tak mau tiba-tiba dia Nurul Izzah naik jadi presiden, timbalan presiden diganti oleh orang-orang yang tak berkenaan. Orang-orang uh, yang baru duduk dalam parti tiba-tiba dia yang menjadi timbalan. Uh, saya harap tidak begitu. Saya nak orang yang pegang parti kedelan selepas, selepas Datuk Seri Anwar Ibrahim ni adalah orang yang pio-pio duduk dalam parti kandilan. Yang dia bukan berasal daripada parti lain, dia daftar-daftar ahli ahli parti adalah parti keadilan. Sebab itu saya nak Rafizi Ramli ini naik sebenarnya. Dan harapan saya memang tinggilah terhadap Rafizi Ramli ini. Walaupun dia punya harapan tak adalah setinggi mengundung nak jadi Perdana Menteri. Tetapi harapan saya sebagai orang yang menyokong, saya nak Rafizi Ramli ini boleh pergi menjadi sampai ke jadi Perdana Menteri lah. Kena sabarlah... Sabar... Sabar... Lilek... Ni yang... Ni yang... Imos Moses... Rafizi kalah dah... Nurul, nurul bakal PM... Nak jadi PM pun tak boleh lah... Sebab... Macam mana nak jadi PM... Kerusi mana... Tempat nak bertanding... Tak tahu... Uh, tapi boleh lah... Kalau Nurul Izzah... Nak sangat pula... Jadi menteri... Uh, tidak mau pakai senator... Lepas ni... Minta dengan Rafizi pun boleh lagi... Uh, buat... Pilihan raya kecil minta Rafizi Lamli kosongkan kerusi Pandan, Nurul Zaf tanding kat Pandan. Kosongkan kerusi Pandan, Nurul Zaf tanding kat ke kerusi Pandan, menang jadi jawatan menteri. Ini kan semuanya mereka nak. Betul tak?